Okey, so untuk Lira itu kan, kalau korang perasan kita ada buat video baru ni untuk kereta Lira. So sekarang ni adalah komponen-komponen yang telah kita uji kan, longkang-longkang yang kita cakap tu ni lah. Permukaan longkang-longkang dia pastikan betul-betul bersih. Atas dia betul-betul bersih. Lepas tu dia punya valve lah. Valve. Ni valve dia lah. So pastikan valve dalam keadaan bersih. Cantik lah kereta ni untuk kereta Lira itu kan. Kalau kau perasan hari tu, nombor plate belakang dia. Okey. So ni oil pump dia. Alright. So ni permukaan atas dia. So ni tengah kita nak grind lagi ni. Nak grind, nak betul-betul bersih betul-betul. Baru nanti proses pemasangan. Alright bang So dalam kereta ni lebih kurang dalam 50% dah siap. Cuma nanti kita akan pasang pemasangan lah. Alright. Cantik. Okey. So yang korang tengok keladak tu dah settle lah. Alhamdulillah.